أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيمرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمداللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته selamat pagi selamat berjumpa ibu-ibu dan bapak-bapak yang mana kita bersama dengan halaman Dar Al-Ansar agar kita di dalam sehat dan afiah di hari ini kita nak mari bagiMaklumat tentang tanggungjawab ibu bapa terhadap anaknya. Bagaimanakah tanggungjawab kita terhadap anak kita? Nah, sebenarnya anak kita ni adalah amanah yang dibagi oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang paling harga sekali. Nah, yang paling harga sekali. Lebih-lebih lagi mereka-mereka anak ramah. Nah, mereka-mereka anak ramah, mereka-mereka boleh dia ambil manfaat daripada anak-anak mereka, maka hak tu sangat-sangatlah orang panggil bahagia dalam kehidupan. Jadi ayah-ayah dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, supaya kita dapat memahami bersama, supaya kita dapat bergading bau bersama, kita mari pakat-pakat pehek tentang bagaimanakah kitanak tarbiyah anak kita, kita nak mengasuhkan anak kita supaya mereka duduk di dalam batasan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah tanggungjawab yang besar sekali yang kita kena pikul amanah ni, dan kita kena tanggungjawab di depan mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala di negeri akhirat nanti.Maka saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah, yang mana kita sudah maklum di dalam sepotong ayat yang kita selalu dengar, yang kita selalu dengar di dalam ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam ayat, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Bismillahirrahmanirrahim." Allah berfirman di dalam ayat, dia katanya, dia firmannya,Inna aradna al-amanata ala samawati wal-ardi wal-jibali. Inna aradna al-amanata ala samawati wal-ardi wal-jibali fa'abayna an yahmilnaha wa ashfakna minha. Wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahulah.Sadaqallahu maulana al-azim. Nah, dalam ayat ni memanglah kita selalu dengar. Bila kita kecek tentang amanah, bila kita kecek tentang tanggungjawab, tanggungjawab kita terhadap anak kita, sangat-sangatlah penting dan sangat-sangatlah besar dalam kita nak menghadapi untuk kita hak ni tu, nak jaga anak kita, kita nak menjaya anak kita ni.Kita nak buat anak kita berjaya dalam kehidupan. Nak buat anak kita ni berpedah kepada diri kita dan terhadap orang ramai. Kita nak bentuk mereka, kita nak tarbiyah mereka macam mana. Maka di sini, kita nak bagi maklumat di sini sebenarnya sama-sama ya. Ayah, ibu,dan saya sendiri di sini dan mereka-mereka yang sedang mengikuti, memanglah semua tu yang ada anak tu, memanglah di hari ini tak sama dengan kita tarbiyah
anak-anak kita pada masa dulu. Di hari ini, banyak serengi-serengi daripada agama barat. Serengi-serengi daripada orang kafir. Nah, sebab serengi-serengi ni, kebanyakannya serengi maksiat. Serengi-serengi hak jadi, orang panggil jejah dengan dengan mengaji-mengajar kita. Jejah dengan PA perangai akhlak Islam kita, akhlakul karimah kita. Maka di sini sangat-sangatlah perlu sini, sangat-sangatlah kita kena hati-hati dan kita kena kena apa buat. Nah, buat peraturan, buat penyusun ni supaya kita boleh menahankan anak kita daripada daripada serengi-serengi mereka, serengi-serengi dunia barat. Maka ayah-ayah dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, kita sudah maklum bahawa anak kita adalah amanah yang paling besar sekali yang Allah taruh kepada kita. Sebenarnya buku amanah ni, amanah apabila kecek kata amanah, benar sakut paut dengan agama. Sakut paut dengan agama. Sebab dalam ayat yang kita selalu pahamnya, bila kita baca, ayah-ayah dan ibu-ibu, kaum muslimin, muslimat yang sedang mengikuti majlis live kita di pagi ini, mudah-mudahan kita boleh ambil manfaat bersama. Dia kata di sini, inna aradnal amanata. Sesungguhnya kami, Allah subhanahu wa ta'ala, bagi tahu kepada kita, dia kata sesungguhnya kami, aradnal amanata. Kami bentangkan amanah. Jadi segala perkara, hak sakut paut dengan agama, jadi perkara hak kita kena tanggungjawab tentang ibadat kita kepada Allah, tentang kerja buat kita dalam keluarga kita, dalam masyarakat kita, semua tu akhir di soal akhirat esok. Sebab dalam ayat kata la tusalunna yauma idzin anin na'im. Jadi nak ayat kata fa amma, satu lagi fa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Nak ayat kata nikmat hak Tuhan bagi kepada kita, hak Tuhan rezeki kepada kita, semua tu mungkin nak kecek. Semua tu ada tanggungjawab dia. Bila ada tanggungjawab dia, utama sekali yang kita boleh tengok amanah dekat dengan kita ni anak kita sendiri. Anak kita sendiri. Jadi di hari ini serengi terlalu kuat. Serengi terlalu kuat dari sebelah lek barat, dari sebelah lek agama asing, memanglah perkara-perkara hak serang kepada anak Islam kita, kepada dunia Islam kita ni, memanglah kadang-kadang benda tu jadi cengoh dengan agama. Kadang-kadang perkara tu orang panggil boleh gi sekali dengan agama, kadang-kadang jadi cengoh dengan agama. Maka hak cengoh dengan agama ni banyak sangat. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah. Maka dalam ayat yang kita bagi maklumat, yang kita baca pada pagi ni, supaya kita dapat memahami bersama, sebenarnya kita sama-sama nak bentuk anak kita, sama-sama kita nak tarbiah anak kita. Bukan maknanya anak tok guru, lebih molek daripada anak orang biasa. Anak orang biasa saat itu kurang daripada anak yang orang ada ilmu pengetahuan. Bukan begitu dak. Jadi nak royak kata asuhan agama ni, pengajian agama ni, tarbiyah agama ni, hak ning orang panggil kena apa orang panggil kita hak ni tu kena turun ajar, kena turun bagi ilmu maklumat kepada kepada ibu-ibu, kepada bapak-bapak, supaya mereka tarbiyah anak-anak mereka, supaya mereka boleh jaga, boleh menahan anak-anak mereka daripada serengi-serengi yang buruk ni, serengi-serengi yang kita sangat-sangat takut ni. Maka di sini dalam ayat yang kita nak ambil faham dulu, dalam ayat kata inna aradnal amanata. Tuhan kata sesungguhnya kami bentangkan amanah. Tanggungjawab. Tanggungjawab kita terhadap isteri kita, tanggungjawab kita terhadap anak kita, kalau kita selaku suami. Kalau kita selakunya ibu, tanggungjawab kita terhadap anak kita. Macam mana? Jadi semua ada tanggungjawab. Tanggungjawab ketua kampung terhadap anak kampung dia. Tanggungjawab tok guru terhadap anak murid dia.
tanggungjawab raja terhadap rakyat dia. Jadi semua tu ada tanggungjawab. Orang panggil tanggungjawab toke terhadap anak koli dia. Jadi nak ayat kata semua ada tanggungjawab. Maka tanggungjawab Allah amanah kepada kita ni agama. Agama ni penting sangat-sangat. Sebab Tuhan kata inna aradnal amanata. Sesungguhnya kami bentangkan amanah ni ala samawati wal ard, ke atas langit dan ke atas bumi. Pada asalnya aradna, pada asalnya Tuhan nah hatta amanah ni kepada langit dan bumi. Itu dia. Pada asal hatta kepada langit dan bumi. Tuhan tawa kepada langit. Eh langit, mu nak jaga tak? Nak pikul tak amanah aku? Tuhan tanya kepada langit. Lepas tu, Tuhan tanya pula kepada bumi. Nah, tanya kepada langit. Langit, mu nak pikul tak amanah aku? Mu nak bawa tak agama aku? Mu nak bawa tak amanah aku ni? Tanggungjawab hak aku ni, mu nak bawa tak? Bentang kepada langit, tawa kepada langit. Langit tak terima. Sebab berat sangat amanah ni. Tanggungjawab ni berat sangat. Lalu itulah nak rakyat kata, bentang kepada langit, langit tak terima. Tak sanggup. Langit tak sanggup. Maka Tuhan, nah bentang pula kepada kepada bumi. Nah bentang pula pada bumi. Hei bumi, mu nak bawa dak amanah aku, mu nak pikul dak amanah aku. Yang aku nak bagi kepadamu ni, mu nak bawa kamu tok se. Maka bumi pun jawab kata dia tok se terima juga. Dia tok se pikul amanah Allah, sebab amanah Allah ni berat sangat. Tanggungjawab ni orang panggil berat sangat dan tinggi sangat. Takut-takut ke tak boleh nak tunai. Langit tak berani nak sanggup, bumi tak berani nak sanggup. Gi pula wal jibali, dan kepada bukit-bukit, bukit bukau semua, Tuhan tanya, mu nak pikul dak amanah aku? Nah, mu nak bawa dak amanah aku? Tu dia. Jadi nak rakyat kata, Tuhan tanya langit, lepas pada langit tanya bumi, lepas pada bumi tanya pula bukit bukau. Fa abaina, maka anggan mereka itu, mereka itu langit dan bumi dan bukit-bukit anggan. Kenapa anggan? Pasal si dia kata patisid. Nah, patisid maknanya tak terima. Tak terima tak sanggup. Nah, tak sanggup pikul amanah Allah, tak sanggup nak bawa amanah Allah, sebab amanah Allah ni berat sangat, kena duk tanggungjawab banyak perkara, kena duk soal banyak perkara. Jadi nak rakyat kata, bila perkara ni berat, maka kita pun tak si. Tu langit tak si, bumi tak si, bukit bukau tak si. Tu dia. Fa abaina ayyahmilnaha. Jadi nak royak kata anggan mereka itu langit, bumi dan bukit bukau anggan. Ayyahmilnaha, bahawa nak tanggung, bahawa nak pikul akannya akan amanah. Jadi tak saya pikul amanah. Dua tiga jenis nah makhluk Tuhan ni tak saya terima. Wa asyfaqna fiha wal hal. Nah padahal asyfaqna minha, padahal suka dan kena benda tu. Amanah ni dia kena tapi takut. Nak rakyat kata semua tu duk nak tapi tak berani weh. Sebab apabila ambil kena tanggung. Supaya kita ada jawab ter dah kan. Kita nak jadi tok imam. Pada tu nak jadi tok imam. Bila nak jadi tok imam, jadi tok imam kena tanggung lalu dah. Anak makmum hak mana susah, anak makmum hak mana tak tubik semaya, anak makmum hak mana tak reti agama, anak makmum hak mana nah kerja maksiat, tanggungjawab ada selalu dah. Sebab tu nak rakyat kata perkara ni bubuk belaka. Dok nak jadi tok imam, dok nak jadi nayuk, dok nak jadi tok meni, dok nak jadi tok nebek. Jadi kita manusia ni nak makhluk Tuhan lain daripada manusia tok se. Hak kita boleh reti kata makhluk lain tidak berakal. Hak tak berakal tu tak sih. Tapi buah hak berakal ni berebut nak. Berebut nak jadi tok imam, berebut nak jadi nah tok komunit, berebut nak jadi nayuk. Berebut semua. Nak pikul amanah. Semua tu nak pikul amanah. Tetapi boleh pikul amanah. Di atas muka bumi pun kita boleh tengok tak boleh nak pikul amanah. Tu dia. Nak rakyat kata berat amanah Tuhan ni.
Jadi nak ayat kata manusia ni wa asfaqna minha, nak ayat kata wa asfaqna minha ni selain daripada manusia, benda tu ia ia kena tetapi ia tak berani nak ikut. Manusia ni ia kena sertanya berubuk selalu dah. Manusia ni nak. Nak. Ah tu makhluk lain. Oh benda ni molek, tahu kata molek, tahu kata benda tu benda baik, tetapi hak takutnya di belakang hari Tuhan akan soal, Tuhan akan tanya, sebab tu tak saya sanggup, tak saya sanggup, tak saya sanggup. Tiba-tiba manusia disanggup mudah-mudah ya. Sebab dalam ayat kata wa hamalahal insanu, dan memikul akannya akan amanah oleh manusia. Jadi manusia mari sanggup kata nak, tak apalah kami nak pikul amanah. Ha, sebab itulah di hari ni kita ni kena jaga amanah. Sebab kita pandai duk sanggup nak ambil amanah ni, nak terima amanah. Jadi apa hak jadi, nah apa hak jadi sakut paut dengan agama, amanah di sini dengan maknanya, nah segala agama suruh hai kita, larangi kita, kita kena tanggungjawab. Gapo hok bawah jaga kita, kita kena tanggungjawab. Nah, tentang hak kejahatan, tentang hak kebajikan, hok Tuhan suruh, nah Tuhan suruh buat, hok Tuhan larang, nah Tuhan suruh kita tinggal. Tetapi kalau kita hak itu melanggari, kita gi fafun, maka balasan di negeri akhirat nanti ada. Jadi manusia bila ia gi sanggup kata ia nak pikul amanah. Sedekah langit besar pada kita tak berani nak pikul. Dunia luah pada kita lagi, tak berani nak pikul. Bukit lebih kerah pada kita lagi, tak berani nak pikul. Kita ni lembut sangat, ya kecil sangat, ya lemuh lagi pula. Terima pikul. Ah, bila terima pikul, Tuhan kata dalam ayat, innahu, sesungguhnya manusia ni, kana zaluman jahulah. Adalah manusia ni, sangat-sangat zalim, dan lagi pula sangat-sangat jahil. Ah, tapi tak apalah. Dah terima ambil dah. Bila terima ambil dah, kita nak fokus ayah-ayah dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, kaum muslimin, muslimat. Kita nak fokus kepada anak kita. Ah, kita nak fokus, kita nak bagi kecek amanah hak Tuhan. Nah, serah kepada kita, Tuhan hak bagi dah kepada kita amanah ni, Tuhan wi rezeki kepada kita anak ni, yang sangat-sangat kita kasih, yang sangat-sangat kita sayang, kita kena jaga wi baik-baik anak kita ni. Ha, kita kena ajar baik-baik anak kita. Ajar agama, ajar adab kepada anak kita. Jadi, nak royak kata anak kita ni, kita nak ajar agama. Kita nak tani agama. Kita nak bagi kesedaran dia. Nak bagi kesedaran agama kepada dia. Nak buat macam mana? Nah, ayah-ayah dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Sudah maklum dalam ayat yang kata, nah, di dalam surah An-Nahl ayatnya 78. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat, dia kata wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Wallahu akhrajakum, dan Allah mengeluarkan kamu min butuni ummahatikum, daripada perut-perut ibu-ibu kamu. Kita ni keluar tubik daripada perut-perut ibu kita. Nah, dalam keadaan mana kita tubik daripada perut-perut ibu kita ni tu? La ta'lamuna syai'ah. Tuhan wayak kata kita tubik daripada perut-perut ibu kita ni tu? La ta'lamuna syai'ah. Kita tak ada reti seketok pun. Tak ada reti sikit habuk. Tak tahu sewaktu pun. Tak tahu perkara. Kecek mudah-mudah. Kita tubik daripada perut ibu kita. Kita tak ada reti perkara. Ha, bila tak reti perkara tu, Tuhan katanya, وَجَعَلَ لَكُمْ أَسَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Kita tubik tu tak reti perkara, Tuhan royak pula dalam ayat wa ja'ala lakum, dan telah jadi ia Allah lakum, bagi kamu, nah as-sam'a, akan pendengaran. Tuhan menjadikan kita, sebab kita tak ada reti perkara tu, Tuhan jadi pendengaran. Ah, buat pendengaran. Kita reti dalam pendengaran ni, nah boleh duk dengar suatu perkara,
dengan telinga kita melalui alat telinga kita. Wal absara, dan Tuhan menjadikan penglihatan. Nah, penglihatan ni kena kepada mata-mata kita ni. Nah, as-sam'a ia guna dengan, ia datang dengan lafaz mufrad. Ba absara ia datang dengan lafaz jamak. Nah, absar daripada nah basar. Jadi sam'a datang mufrad, absar ia datang dengan jamak. Sebab pendengaran ni dengar, nah, kita boleh tengok dengan alat telinga. Adapun absar dengan pelihatan-pelihatan di sini, maknanya tilik tengok saat itu dengan mata hati dan dengan mata kepala. Tengok dengan mata kepala, nah, mata hak duduk di dalam kepala kita. So lagi tengok dengan mata hati, hak ni tengok dengan, nah, dengan secaranya ghaib. Maka di sini Tuhan menjadikan, setelah mana kita tidak ada maklumat, kita tak ada ilmu, Tuhan menjadikan pendengaran kita, penglihatan kita, wal afidata, dan wal afidata ni dengan maknanya, nah, akal kita ataupun hati kita ni Tuhan buat. Tiga-tiga ni orang panggil tepat, nah, tepat menakak ilmu. Telinga, pendengaran kita boleh takak ilmu. Penglihatan kita boleh takak ilmu. Sebab dua alat ni juru takak ilmu. Telinga boleh takak ilmu dengan secaranya dengar. Mata boleh takak ilmu dengan secaranya tengok. Pah, ya hatta lagi mana? Ya hatta lagi kepada afidah. Hatta lagi kepada akal. Hatta lagi kepada hati. Sebab afidah sekali-sekala pakar dengan mana akal, sekali-sekala pakar dengan mana hati. Mata tengok, hatta ke hati. Telinga dengar, hatta ke hati. Jadi ibu nakak kita supaya kita nak, nah, kita nak takak ilmu masuk di dalam dada kita, masuk dalam akal kita, masuk dalam hati kita melalui dua alat. Alat pendengaran dengan alat penglihatan. Lihat, hatta mari ke akal. Dengar, hatta mari ke akal. Tu dia. Jadi dua alat tu. Bila mu dapat dah, la'allakum tashkurun. Mudah-mudahan kamu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah kita di hari ni kita kena ucap syukur kepada Tuhan. Tuhan buat mata boleh tengok ilmu. Nah, guru duk tulis, kita duk tengok. Guru duk ajar, kita duk tengok. Kalau mengajar Quran boleh tengok Quran, kalau mengajar di luh boleh tengok di luh. Boleh tengok huruf-huruf dan boleh kita tengok, nah, tulis-tulis di luh tu, kita dengar pula dia duk hurai, kita dengar pula dia duk baca. Maka dua, nah, dua wasail, dua wasilah ni duk hantar mari ke hati kita, duk hantar mari ke akal kita. Maka ni orang panggil, pada asal kita tak ada ilmu, lepas tu kita mulai boleh ilmu. Bila boleh ilmu di sini, nah, ayah-ayah dan ibu-ibu yang dirahmati Allah, kita kena jaga baik-baik. Pas anak kita ni tak ada reti perkara lagi. Kita nak hantar anak kita ke tempat menututi ilmu. Nak hantar sekolah ke, nak hantar ke pondok ke, nak hantar di tempat, nah, tahfizil Quran ke, nak hantar di mana tempat saja, kita hantarlah. Tetapi tanggungjawab kita, yang kita kena serta dengan guru pondok, guru sekolah, guru tahfizil Quran, kita kena serta, maknanya kita nanti kontrol anak kita. Kita kena kontrol. Kita kena asuh bersama. Asuh tak siapa pun, tak apalah. Nak rakyat kata, kita hak ni tu kena, kena pakat-pakat asuh. Cara kita nak pergi saat ni, cara kita nak mengasuh macam mana, hak tu, kita pergi setangga ke setangga, setangga ke setangga. Itu saudara-saudara dan saudari-saudari yang dirahmati Allah. Itu dia. Maka di sini, bila kita sangat-sangat berhajat kepada ilmu ni, untuk nak bagi kepada anak kita, kerana anak kita hak ni tu, duduk di bawah jaga kita, duduk di bawah tanggungjawab kita ni, sangat-sangat pentinglah anak kita ni terhadap, sangat-sangat pentinglah orang panggil tilik ke kita ni terhadap anak kita.
maka kita kena isi agama anak kita. Mula-mula sekali kita nak isi agama. Nak isi agama ni kita nak isi. Nah, nak we reti agama, nak we kenal Tuhan dan kita nak we tahu. Nah, suruh hai, segala perkara hak disuruh kepada kita ni taat, kita hak ni tu nak bagi ilmu ni kepada dia, kita nak bagi maklumat ni kepada dia dan kita nak hantar ke tempat mana-mana sahaja tu, kita kena cek kat tempat. Nah, ayah-ayah dan ibu-ibu yang dirahmati Allah. Kita kena cek kat tempat. Kita nak anak kita ni, nah, we boleh gapo kita kena cek kat. Takut-takut ke anak kita giduk situ. Nah, giduk situ, duk main ke, duk saja ke, duk gapo tu. Kita kena cek kat. Sebab apa? Sebab orang panggil, kita nak asuh. Sebab budak nak boleh tak boleh ni, dalam orang panggil dalam marhalah ni je. Dalam lakohan ni, lakohan awal ni. Lakohan awal ni kita nak mula daripada, nak mula daripada umur berapa. Dalam atas dia, walaupun orang panggil ada sebut setengah-setengah daripada tempat tu tak ada sebut. Walaupun di sekolah mana-mana tak ada garis pun, tak ada garis kata kena umur berapa, kena umur berapa, ada setengah daripada sekolah tu, garis lalu umur berapa, umur berapa. Ada setengah daripada tempat kan itu, garis lalu umur berapa, umur berapa. Kita dah tengok pengajian agama ni, ambil daripada kecil-kecil lagi. Ambil daripada kecil-kecil lagi, budak boriban tu kepada anuban-anuban pula naik kepada patum, kalau hak siye lah deh. Naik kepada patum-patum pergi kepada matayum tu. Nak rakyat kata, kita hak agama ni pun daripada marhalah ibtidai pergi kepada mutawasid, pergi kepada sanawi. Nak pergi kepada, bakal religius kita nak pergi kepada magister, nak pergi kuknung tu, nak rakyat kata, nak rakyat kata, kena ada penyusunan dia, kena ada laksud dia. Kena ada laksud dia, kena ada manhaj dia, kena ada kurikulum dia. Bukan maknanya kita ni tu lepas lagi. Ikut ya lagi tu, kita tak ada pada. Kata anak kita duk ponok ngaji, kata ngaji, duk tidur, kata duk main, kita tak tahu. Itu dia. Sebab itulah kita, utama sekali kita kena tahu kata di situ ajar apa, di sini ajar apa. Sebab kita nak tahunya, budak ni kadang-kadang dia tak makan hak tu lagi, dia makan hak ni. Kena makan hak tu. Supaya kita duk mengasuh tu lah, supaya kita duk mengasuh anak kita. Kita nak anak kita umur 2 tahun nak makan nasi kerah tu boleh lagi? Tak boleh lagi. Mula-mula anak kita belum pada sampai 2 tahun, kena susu. Lepas pada susu sikit tu naik, atas pada susu sikit si relax. Deh, katakanlah kita nak mudah faham. Lepas pada tu baru mulai nasi. Nasi penyek sikit lagi, nasi tak ada kena penyek dah. Maknanya, ambil daripada kelas ibtidai tu kau duk naik, lagi. Maknanya lakoh awal, kau duk menekak lagi. Ni kita nak isi ilmu pengetahuan. Itu dia. Jadi saudara-saudara, insyaAllah kita ke, sambung semula dalam tajuk tulah, oleh kerana, ada orang duk tunggu. Ada orang mari, insyaAllah kita ke, sambung sekali lagi akan bagi maklumat ni kepada ayah ibu. Sekadar itulah saja. Wabillahi taufik, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.